saya Aidil Fitri kepada kawan-kawan saya di Putrajaya dan saya serta isteri dan keluarga saya ingin mohon maaf lahir dan batin jika ada tersilap, tersalah selama kita bertutur kata ataupun kita bersama-sama di dalam apa urusan sekalipun. Hanya saya nak mengingatkan kawan-kawan saya di Putrajaya, bila nak balik ke kampung, pastikan rumah kita terkunci, berkunci, dan juga beritahu kepada rakan ataupun teman kita ataupun jiran kita, maklumkan kepada mereka bahawa saudara akan balik kampung dan minta mereka untuk intai-intai rumah tuan-tuan dan puan-puan bila tuan-tuan dan puan-puan tidak ada di rumah masing-masing. Saya juga minta, memohon kepada tuan-tuan dan puan-puan, berhati-hatilah di jalan raya, pandu dengan cermat, maka jiwa akan selamat. Kerana janganlah kita hendak mengejar kecepatan, kerana akhirnya kita akan dapat kemalangan. Lebih baik kita lambat asalkan selamat dan kita dapat bertemu dengan kaum keluarga, sanak saudara kita di kampung. Jadi kebarakan taulan saya di Putrajaya, selamat hari raya, maaf lahir dan batin. Sama-sama.